Okay. So kita nak cari maklumat di, di A tu and B tu, dia punya beam ni. Ni. Okay. So, saya tandakan. Alright, so kita nak cari beban yang ditanggung oleh this beam lah, A2 and B2 lah, this beam. Jadi, yang pertama, you kena tahu dia punya area mana yang akan transfer kepada sini kan. So, secara keseluruhan ni kat sini, kita ada 6 kolom lah. Jadi, pembahagian load daripada daripada sini, ini kan, ini pembahagian load akan dihantar kepada 6 kolom ni lah. Okay. So, 6 kolom yang nampak ni, yang bukan kolom yang di atas, kolom yang di bawah. So, dia akan hantar kepada 6 kolom. Sebelum hantar kepada kolom, daripada slab, dia akan hantar kepada beam dulu, beam yang terdekat. Okay. Jadi, konsep untuk penghantaran penghantaran load, dia menggunakan kaedah COG, center of gravity. So daripada center of gravity, dia katakan ni center, dia akan pergi half kepada sebelah kiri dan half kepada sebelah kanan. Okay. So penghantaran load ni mesti kepada bawah lah kan, gravity kan, yang ke bawah. Daripada center pergi kepada support yang terdekat lah. So, kolom tu adalah support lah untuk transfer the load pergi kepada ground lah kan, kat bawah kan, ground. Jadi, sama juga di kawasan sini, dia akan jadi penghantaran load tu, dia akan pergi kepada tanggungan beban yang terdekat. Okay. Yang pertama dia akan pergi kepada beam dan yang kedua dia akan transfer kepada kolom. So yang kita nak cari adalah nak cari loading yang ditanggung oleh beam ni. Okay. Berapa loading yang ditanggung oleh beam dan dihantar kepada kolom. Itu yang kita nak cari. Oh, boleh lukis kan dekat apa nama ni, whiteboard ni kan? Boleh tak? Boleh rasa. Boleh? Boleh? Cuba try. Boleh dia untuk macam saja, korang boleh view saja. Yeah. Kalau nak kena lukis, kena request access. So ni, yang tadi saya dah bagi SN, yang dekat link ni kan? Yang ada request access apa dapat tadi? Saya dah buat kat email, lepas tu saya buat sebuah sekali. Sabila ke apa nama tadi yang saya tekan mula-mula. Lepas tu saya buat tu lah. Cuba try tengok macam mana. Apa nama tadi? Sabila ke? Ya, yes, saya sir. Ada ha. Dekat email. Dapat tak ni awak? Kejap saya try buka. Ayah pula nak kena padam macam ni. Saya try lukis masuk ke? Oh, yes, ada. Orang lain boleh, orang lain. Tak boleh, saya. Tak boleh, semua kena request access dulu. Oh, saya kena buat seorang-seorang lah. Tak boleh pakai yang link saya hantar kat chat ke? Orang lain try tengok.
klik link yang dekat chat tu and then masuk. Okay, sir. Ha? Saya nampak sir je. Saya nampak sir tengah lukis tu lah. Tak boleh buat. Ya. Yeah. Yang Sabila nampak keluar awak ni, keluar apa? Yang Sabila macam mana awak punya interface? Sama je dengan Sir. Cuma saya boleh tekan pen ni. Ha, saya boleh lukis. Oh, yang lain tak ada? Kami kena request je. Oh, yang lain tak ada keluar pen eh? Tak ada. Dia tulis okay. View only je. Ha? Dia tulis views only je. Kira oh, boleh Adila tadi? Adila dapat? Tak dapat. Sir kena tukar setting dekat access. Sebab yang tu untuk view only. Boleh tukar setting. Kat mana nak tukar setting ni? Oh yang ini okay. So saya dah tukar setting tadi kat apa nama ni dekat share ni. Saya dah buat share untuk siapa yang mungkin dia bagi yang recorded je tu eh. Bawah tu sir dekat change. Saya dah buat yang ni. Anyone with the link. View dekat view tu. Boleh tukar. Begitu. Tak perasan. So sekarang semua boleh okay. Boleh dah sir? Boleh eh? Boleh dah. Alright. Boleh. Okay, bagus. Okay. Jadi apa yang saya nak bagi tahu kat sini untuk dapatkan area ni kan. Jadi okay, sebenarnya dia punya loading, dia tidak ambil half macam ni ya, macam you all buat. Dia you all buat adalah half macam ni kan. Betul tak? Pecah dua and then you all kira yang ni pergi ke sini, betul? Eh mana macam tak ada orang je. Ada. Haa, jawab lah. Yes sir. Yang you all buat ni bahagi dua and then you terus pecah kepada sini kan. Okay. So untuk kita tahu sama ada kita buat cara dia panggil one way ataupun two way method lah ataupun two way distribution load. Okay. So nak kena tahu sama ada one way ataupun two way ya. Yang itu you kena identify dulu. Jadi macam mana kita nak identify one way ataupun two way slab. Okay. Untuk identify one way or two way slab, you kena you kena cari dia punya L dengan B. So L ni maksudnya size yang paling panjang L. So yang ini kita katakan L sebab apa? Sebab kalau tambah ni dia jadi 5.5. So kat sini dia 3.5 kan. So ambil satu kotak ni lah. Satu kotak ni kan. Jadi satu kotak ni adalah uh,
dia punya formula dia L bahagi V. Okay. So, dia punya kiraan dia 5.5 bahagi 3.5. Okay. So, you bahagi dulu yang ini, dapat berapa? 5.5 bahagi 3.5. You have to take my calculator tu. Saya 1.57. Okay. 1.57. Okay. 1.57. Apabila nilai yang L divide by B, divide B, less than 2, less than 2. Awak kena ingat. So, maksudnya, kita tak boleh. Okay, 1.57 less than 2. Eh? Okay, dia punya formula yang pertama tadi, L divided by B. Okay, L yang panjang, B yang pendek. Eh? Okay, kemudian lagi satu kena ingat, 2, eh? Dia kita ada, kalau kurang daripada 2, less than 2, maksudnya ini adalah 2-way. Eh? Slab. Okay, kalau more than 2, dia akan jadi single slab. Okay, apa beza dia single dengan double? Okay, kalau single tu dia macam burger kan, kalau double dia macam fold over kan, yang MACD baru kan, double daging. Kalau single macam burger. Single macam burger lah kan. Dia satu daging je kan. Kalau double dia, dia macam kodoba kan. Dia dua daging. Oh, maksudnya satu dia double. Dia akan nampak double lah dekat pin dia tu. Tak. Tu buat lawak je. Oh, so, okay, tak okay. Faham lah sir. Maksudnya daripada two-way slab tu sebab ada C1 dengan C2 ke? Tak. Okay, sekarang ni two-way slab. Okay, apa beza two-way slab dengan one-way slab kan? One-way slab. Okay. Yang ini adalah one-way slab. Okay. One-way slab maksudnya kita terus bahagi dua. Bahagi tengah-tengah ni 3.5 bahagi dua jadi berapa? Yang burger tadi saya buat lawak je. 1.75. 1.75. 75. Oh, titik tak lebat. Okay, 1.75. Okay, 1.75 terus bagi 2. Separuh slab ni akan pergi ke beam ni, separuh slab ni pergi ke beam sini. Separuh slab ni akan pergi ke beam A1 dengan B1. Okay, faham tak yang ni? Ini one way slab. So, kiranya nak bahagikan loading tu lah? Yes. Loading lah untuk pergerakan loading dia ke mana. So kalau one way, dia punya syarat dia L divided by B, dia mesti more than 2. So untuk this case, dia less than 2 kan. Yang ini saya nak tunjuk apa ni, sekadar you all punya pengetahuan, bukan untuk selesaikan masalah soalan ni lagi lah. Faham tak? Faham. Yeah. Maksudnya kalau one way tu daripada yang sepanjang macam A1 kepada A3 lah. Kalau A1. One way dia punya loading dia. Bukan. Lepas tu kalau one way macam mana nak tahu kalau so, nak kira dia punya pergerakan loading. Jadi saya keluarkan dulu sekejap eh. Saya looking dulu. Okay. Kalau one way slab. Okey, ini saya tunjuk dia punya pergerakan loading ya. Okey. Dekati ya. Okey. Kalau one way slab,
bila jawapan di sini L divided by B, kita dapat more than 2. Okay, contoh, more than 2. So, pembahagian dia, dia akan jadi macam ni lah. Okay, slab di sini, okay, yang saya tanda ni, akan berada di, loading dia akan dihantar kepada A2 dan B2. So, semua daripada sini sampai sini, pergi kepada A2 dan B2 ataupun ditanggung oleh A2 and B2. So yang slab yang di sini, yang di sini akan dihantar atau ditanggung oleh B3, A3. Okay. Kalau yang ni ditanggung oleh A1, B1. Faham tak kat sini? Faham. Okay. Faham, sir. Ini kes dia kalau one way flat. One way flat. Okay. Kalau dah faham yang ni, awak boleh padam tak ni? Orang lain. Cuba try padam tengok. Cepat sikit. Kalau saya clear sikit nanti, tu boleh padam. Padam bagi habis. Yang saya conteng atas drawing je lah. Apa ada arnab, ada rusa macam-macam ada. Okay dah. Thank you. Okay. Itu one way slab lah. So sekarang saya nak tunjukkan two way slab. Macam mana two way slab terjadi? Tak center tak ada. Okay. Untuk two way slab, pecahan dia buat macam ni tau. Maksudnya dia akan buat segitiga di sini, segitiga sini, segitiga ni. Okay. Dan untuk tanggungan bagi beam yang kita nak cari tadi, A2 dengan B2 hanyalah yang berada di dalam ni. Faham tak setakat ni? Faham. Okay, yang berada di dalam ni. So, you kena lukis segitiga ni dulu. Okay, segitiga ni sudut di sini. Sudut di sini adalah 45 darjah. Okay. Okay, 45. So, kalau triangle yang 45-45, kat sini dia jadi berapa? 90. Ha? Berapa? 90 kan? So sini adalah 90. So 45-45-90. Okay. Yang tengah ini, tengah-tengah ni kan, tengah-tengah ni adalah tengah-tengah bagi garisan ni lah atau di panjang ni lah. So bermaksud tengah-tengah ni adalah sini berapa? 1.75 lah kan? Betul? Betul. Yes, sir. Okay. So awak kena buat garisan putus-putus ni untuk cari berapa panjang di sini. Okay, awak tak boleh tengok
panjang 1.5 ni. Sebab apa? Dia tak semestinya sama dengan panjang ni kan. So kat sini adalah awak kena carilah. Okay, so sini ada 1.75. Okay, 1.75. So bermaksud kalau kita tengok segitiga di sini pun, kalau kita buat kesan betul-betul, ini adalah 1.75 lah, betul? So, okay. Setakat tu boleh eh? Boleh. Boleh, sir. Sekarang ni saya nak dapatkan dia punya jarak daripada sini kepada sini. Macam mana? Sini kepada sini. Macam mana? Kalau bahagi tak boleh. Ha? Bahagi kepada dua bahagian. Ini segitiga ni segitiga 45, 45, 90 kan? So, oh, kalau bila potong kat sini ataupun potong kita buat gambaran macam kat sini kan. Sebab lukisan ni dia tak apa cantik, susah nak bayangkan lah kot. So sini jadi 45, 45, 90 lah, sama lah kan. Bila kita potong tengah kan. Betul. Betul kan? So kita hanya ada 1.75 kat sini saja tu punya nilai. Sekarang ni saya nak nilai sama ada daripada sini ke sini atau sini ke sini. Saya nak tahu berapa jarak di sini. Ni jarak. Saya nak tahu jarak ni. Segi tiga sama se. Kalau bahagi tengah tu jadi empat apa? Petak sama. So 1.75 kak. 1.75 bagus tak. Alright. So kita ada kat sini 1.75 jugalah. 1.75. Okay, 1.5 ni masih digunakan lah. Jangan abaikan dia. Okay, sekarang ni saya ada 1.75. Di sini pun samalah. Betul tak? Ini pun 1.75 kan? Betul. So, saya lukis balik, dia akan jadi macam ni lah. Betul tak? Betul. Ni saya ambil sebelah, letak kat sini. So, dia akan jadi macam ni kan? So, kita nak kira dia punya area bagi kawasan sini. Berapa area dia? So formula cepat. Area segitiga macam mana? 1/2 darab panjang darab lebar. 1/2 darab panjang berapa? 1.75. Darab 1.75. Biar apa? Senang. 1.75 darab 1.75. Okey. So berapa jawapan dia? 1.53 eh. Okey, ada berapa keping ni yang ni? 4. Ada 2. 4 keping eh. Keseluruhan dia ada 4 keping kan? 1, 2, 3, 4 kan? So darab dengan 4. Okay. Berapa jawapan dia? 6.12. 6.12. Okay, kemudian yang petak ni berapa saiz dia? Nanti awak lukis lah bentuk segitiga untuk kiraan area dia, lepas tu bentuk petak pula kan. Awak lukis lah sikit dia punya ni. Saya tak lukis. Okay, berapa? Untuk petak ni? Itu 2 saja. Ha? 2. Tinggi dia 2. 2? Panjang ni 2? Ini? 1.75. 1.75. Berapa jawapan dia? Betul lah, panjang ni 2 ya? Ah, 2. Tak betul sah. Betul lah. Okay. Kali dengan 1.75. 3.5. Berapa? 3.5. 3.5 eh. So jawapan dia kena darab dengan 2 lah. Sebab ada 2 biji kan. So berapa? 7 eh. So total area. Tambah dengan 7.
berapa? 13.12. 13.13. 13.12. Betul lah? 13.12. Betul lah? 13.12 kan? Betul, ya. Okay. So, dari segi area ni dah salah kan? Ni orang yang buat. Ada yang buat. Betul tak? Mm-mm. Betul. Okay. Betul. Apabila dah dapat area, dah mudah lah kan? Sekarang ni kita nak mencari loading. Okay. Dan juga kita nak mencari apa nama ni, apa dia panggil, soalan dia design load . So kita nak cari design load, dah mudah lah sebab kita dah ada area di sini kan. So macam mana nak cari design load? Cari loading and flip dulu. Cari loading dekat slab dulu, lepas tu baru cari loading dekat beam. Okay, so cari loading slab . So loading slab. Loading slab. Okay, loading slab macam mana nak kira? 1.4 GK plus 1.6 QK. Okay, so 1.4 ada berapa? 1.4 ada 25. 25. Plus 1.6. 10. Berapa? 51. Kilo Newton per meter. Okay, so kemudian loading bagi B 1.4 harap dengan 2. Untuk beam punya design tu, beam punya tak ada. RC beam punya maklumat ada. Sir nak tanya, yang untuk loading slab tu 1.4 tu drop dead load kan? So impose load 3.5 ni lah. Salah tu jawab lagi tu. Haa, betul. 3.5. Dead load ni kan? 1.4. Betul. 1.5 tu kena darab dengan 4.8. Kena darab dengan 4.8. 4.8. Kenapa 4.8? Sebab ambil dekat dalam slide ada tunjuk sir, 24 tu kena darab 0.2. 24 density tu kena darab dengan thickness dia. So yang ini dead load. Yang ini impose load kan, 1.6 kan? Ya. Betul. Betul ke? Betul. So 4.8 ni dapat daripada mana? 24 tu darab dengan thickness dia. Density kali thickness. Di sini dekat nota tu dia ada RC slab. Okay. So kita boleh nak sini slab.
0.2 darab berapa? 24. Darab dengan ini N2 kan? Darab dengan 13.12 kan? Kena darab dengan area lah, bukan darab dengan isi padu, bukan area, isi padu lah. Volume. Maksudnya 0.2 darab dengan area, dia akan jadi isi padu lah, isi padu slab ni kan. So barulah dapat dia punya loading, apa nama ni, apa panggil tadi tu, load kan, back load. Berapa sini jawapan dia? Bukan patutnya 12.32 darab 13.12 tu apa se? 12.32. Mana 12.32 dapat? Saya dapat total slab, total loading untuk slab tu 12.32. Sebab jumlah daripada 1.4 darab 4.8 tambah 1.6 darab 3.5 tu sama dengan 12.32. Macam tu ke? Oh, saya pun dapat macam tu. Lepas tu nilai tu baru darab dengan 13.12. Okay, okay. Sekejap. 1.4, 1.6, mana satu dead load, masa mana satu imposed load? 1.4 dead load. 1.4 dead load eh. 1.6 adalah imposed load eh. Ya. Okay. So yang siapa tadi cakap tadi? Saya. Khairul eh? No. Udah. Khairul. Saya. Udah. Udah. Okay. Udah cakap tadi, Udah tambah mana tadi? 1.4 darab dengan 4.8 dulu. Tambah 1.6.3 sedara dengan 3.5. Jawapan dia 12.32. 12.32. Lepas tu baru tambah dengan? Lepas tu 12.32 tu okay. Darab dengan area 13.12. 13.12 kan? Okay, saya tunjuk dia punya. Tak payah sikit lah, boleh tak boleh. Okay. So 0.2 adalah dia punya Thickness. Okay, dia punya simbol dia adalah M. Okay. 24 ini adalah simbol dia, unit dia adalah kilometer. KNM meter padu. Dia ada meter isi padu. Okay. Okay. So yang ini adalah 13.2 adalah meter. Betul. Ni tengok betul-betul tau. Ini key dia dalam calculation. Okay. Key dia adalah kita tengok dia punya formula dan kita tengok dia punya unit. So unit ni yang boleh menyelamatkan kita dalam pengiraan lah. Okay. So yang 24 tu meter, bukan meter square. Diameter isi padu, 3, M3. Okay, ini saya letak belakang lah. Nanti dia tak nampak. Okay. So yang ini darab ini dia akan jadi meter kub lah kan? Betul tak? Kenapa yang 0.2 darab 24 nak kena darab dengan 13.2 se?
No, no, no. Sekarang ni kita nak mencari loading kan, loading. Slab loading kan. So, okay. So kita nak mencari slab loading eh. Jadi dekat sini kita nak tahu berapa load slab ni sendiri kan. Load slab. Betul tak? Ya. Okay. Dead load lah maksudnya kan. Betul tak? Kita nak dapatkan dia punya dead load untuk slab kan. Betul betul. Betul. Eh, loading dia punya unit dia dalam berat. Unit dia apa dia? Loading KNM. Meter je. KNM. Berat, berat, berat. Kilonewton. KN. KN eh? Kilonewton eh? Ya. Kilonewton. Okey, betul eh? Kilonewton eh? Berat adalah kilonewton eh? Okey. So, sekarang ni kita nak mencari berat. Eh? Berat slab kan? Dead load lah. Betul tak? So, dead load kita nak cari sekarang ni loading untuk slab ni. Kita nak masuk dalam formula ni. Yang di sini adalah kita nak masukkan dia adalah berat lah. Kan? Dead load kan? 1.4 ni dah dead load. So sekarang ni kita kena carilah dia punya dead load dia berapa. Jadi macam mana nak cari dead load? So awak tengok dekat sini, density of concrete dia punya unit dia adalah kilonewton per meter cube. Betul? So volume lah. Maksudnya 1 meter cube berat dia adalah 24 kilonewton. Betul. Ha? Faham kan? 24 kilonewton 1 meter cube. Maksudnya kalau you letak konkrit di dalam bucket 1 meter panjang, 1 meter lebar dan 1 meter tinggi. So berat dia adalah 24 kilonewton. Okay. So itu berat dia. Jadi kita nak mencari berat dia lah. So untuk hilangkan meter cube di belakang ni macam mana kan? Kita nak dapatkan berat kan? Untuk dapatkan meter cube. Nak buanglah meter cube ni kan. So bila kita buang meter cube ni, dia akan jadi 24 kilonewton, tinggal berat saja. Okay, faham kan? Okay, that's why saya kata tadi awak kena perhatikan betul-betul dia punya unit. Okay, so jadi 0.2 dia punya tebal. Saiz dia, area dia, panjang darat lebar. Katakan dia petak panjang darat lebar lah kan. Tapi kita dah kira area untuk kawasan ni macam octagon. So dia punya meter cube. Sorry, meter square kan. Meter square M2. So 0.2 darat dengan 13.12 meter square. Jadi berapa? Unit je dulu, unit je dulu. Nilai depan biar dulu, unit je dulu. Jadi berapa? Meter je. Tak, unit dia akan jadi berapa? Meter cube. Meter cube. Meter square darat dengan meter darat, meter cube. Okay, so jumlah dia berapa? Unit dia? No, sorry, nilai dia berapa? 0.2 dah 13.12. 6.62. Dah? 2.62. 2.62 eh. Okey. Jawapan dia adalah meter. Okey. Darab dengan 24. 24. Kilonewton. 3. So, berapa jawapan dia? 62.88. Apa? 62.88. 62.6. 62.88. Okay, unit? Kilonewton. Kilonewton eh? So, yang ini yang kita nak cari berat untuk keseluruhan ni kan? Sebab impost load dia dah bagi 3.5 kilonewton. Betul.
Dan Sir. Sir? Ya, ya. So maksudnya kalau nak cari dia punya loading tu, dia kena bagi make sure dua-dua belah tu meter square dulu. Baru boleh darab sekali. Kedua-dua belah meter square? Macam 0.2 darab dengan 13.12 tu, dia akan jadi M3 meter square tu. Lepas tu baru boleh darab dengan 24 kilonewton, M3. Nak bagi sama ke macam mana? Yang mana, yang mana? Tak faham. Means unit tu nak kena samakan sekali baru boleh darab ataupun boleh je darab terus dengan kilonewton? Yang ini, yang ini? Ya, atas tu. Atas mana? Yang saya tunjuk ni? 0.2 meter tu? Tak. Darab terus je lah. Saya tunjuk untuk bagi faham ni je. Nak tunjukkan bahawa apa unit ni macam mana dia ni. Oh, okey. Berubah kan? Okey. Nah, itu je nak tunjuk. Okey. Ini nak menunjukkan bahawa kita nak tengok dia punya berat untuk slab ni lah. Okay, maksudnya keseluruhan slab ni, inilah berat dia. Okay. Jadi, sebenarnya dia tidaklah dipakai kat sini nanti. Kan? Saya nak menunjukkan bahawa macam mana you nak tahu berat bagi keseluruhan slab yang ditanggung oleh beam ni. Okay. Apa nama lah nak beritahu. Dia, apa ni, kalau you shortcut tadi yang macam kawan yang cakap tadi, boleh. Itu terus shortcut. Cuma saya nak bagi ni adalah untuk kefahaman. Untuk kefahaman. Dia, sometimes kita boleh kira tapi kita tak faham kenapa kita kira macam tu kan. Ni saya nak menunjuk, nak tunjuk bahawa, apa nama ni, macam mana nak faham untuk pengiraan ni lah. Untuk saiz dia, berat dia macam mana kan. Okay, itu nak tu faham sahaja. Okay, pengiraan ni, berat ni. Okay. Jadi, jadinya sir, kita orang boleh buat dua jalan lah untuk kira dia punya load dia. Tak, tak. Dia tu direct je, tak apa. Cuma tadi saya nak bagi awak faham bahawa apa nama ni, loading dia ni macam mana dia punya berat dia, pengiraan untuk loading kan. Dan nak menunjukkan bahawa berapa loading sebenar kat sini kan. So kalau awak kira terus boleh, apa nama ni, 24 kilonewton per meter square darab dengan 0.2 kan. Okay, darab dengan 0.2, you dapat jawapan terus letak sini kan. Betul. Betul kan? Yang kawan awak cerita tadi kan? Memang dah betul. Cuma, you hanya tahu bahawa daripada density darab dengan thickness kan? Itu je lah. Tapi kenapa density darab dengan thickness kan? Jadi apa yang saya nak terangkan kat sini, dia punya sebelum dapat density tu, kita kena tahu loading dulu. Sorry, sebelum dapatkan dia punya load ni, kita kena tahu keseluruhan loading ni. Okay. So, keseluruhan loading untuk 13.12 meter square adalah 62.88 kilonewton lah. Okay. Betul tak? Yeah. Jadi sekarang ni, kita nak mencari per meter kan? Betul tak? Dia punya unit dia adalah per meter kan? Hmm. So, sekarang, untuk carikan per meter, so kita ada load, keseluruhan load 62.88 kilometer bagi kawasan 13.12 meter square. So, kita nak cari per meter untuk setiap 1 meter square. Ya,
nak cari untuk setiap 1 meter square. 1 meter square bermaksud kalau petak ni 1 meter darab dengan 1 meter lah. Okey, bayangkan dekat sini ada 13 meter sama sekali. So 1 meter kali 1 meter punya area tu adalah berapa berat. Okey. Nak cari yang tu. Okey, nak cari berapa berat untuk 1 meter kali dengan 1 meter tu. Sama juga dengan kes yang grade concrete kan. Unit dia Newton per mm square. So satu petak kecil mm square ni, 1 mm dikali dengan 1 mm ni, satu petak ni maksudnya 30 kilonewton lah. Okey. 30 kilonewton kalau concrete grade 30. Dia jadi 30 kilonewton lah dekat sini kan, satu point ni. 1 mm kali dengan 1 mm. Sama juga kat sini, kita nak mencari 1 meter darab dengan 1 meter punya berat. Okay. So, kalau ikut senang dia adalah berat keseluruhan bagi dengan ini baliklah. That's why tadi awak kata 0.2 darab dengan 24 terus kan. So, yang ini tak perlu sebab kalau kita darab pun kita kena bagi balik kan. Cuma saya nak tunjukkan bahawa perubahan unit nak mencari keseluruhan loading dan nak suruh faham lah kenapa loading tu dia jadi meter square balik. Okay. So kalau kita bahagikan dekat sini, that's why last kali unit dia akan jadi kilo newton per meter square. Betul tak? Betul. Bagi orang yang ingat, betul. Masa apa, masa SPM, masa sekolah dulu, okey lah. Okay. Kebanyakan saya tanya yang lepas-lepas kalau kelas face-to-face boleh kata separuh tak ingat lah kan, unit-unit ni kan. So that's why saya tekankan dulu di bahagian unit ni. So kat sini, berapa tadi jawapan dia? Jawapan dia 24 kali dengan 0.2 jadi 4.8 ni betul lah kan? Betul. Tempoh slope dia 3.5. Okay, jadi jawapan dia 12.32. Berapa? 12.32 kilonewton meter square. Ha? Kilonewton per meter square. Per meter square. Okay. So untuk beam 1.4 darab 3.3. 3.3 tambah 3. Dia tak bagi info slope. So darabnya kosong. Tak bagi info slope eh. Satu point enam darab kosong. Dia sama dengan berapa? 4.62. 4.62. Terus. 4.62 kilonewton per m square. So. Okay, setakat ni ada soalan tak? Saya ada soalan. Saya tak. Apa ada soalan ni? Saya nak tanya, ni macam kira untuk semua lah. Saya nak tanya sebab during diploma kita dah belajar structure ni kan. So kita tak boleh apply yang previous benda yang kita belajar untuk yang soalan di SEM eh? Okay. Jawapan dia ada yang sama, ada yang tak sama. Yang tak sama di sini saja tadi. That's why you all kira one way slab kan. You all kira adalah one way slab. So yang ini kita identify sama ada dia one way or two way slab dulu. So masa diploma
you terus ambil dia semua adalah one way slab, betul tak? Mana tadi yang tanya? Betul. Betul, sir. Siapa tanya tadi? Ya, ya, betul, sir. Tak dapat lah. Alia? Ya, saya. Ha, itu je beza dia. Yang lain semua sama. Dekat sini saja perbezaan dia antara diploma dengan degree. Bukanlah kata level dia, tapi dari segi detail dia lah. So masa diploma, kita tak tahulah kan, dia punya syllabus dia memang gitu. So yang ini dia pengiraan dia gitu lah. Okay, jadi bila dah dapat yang ini, selesai masalah di apa nama ni, one way or two way slab. Okay, so yang ini you dah dapat loading. Seterusnya, you dah boleh kira macam biasa lah, betul tak? Betul. Okay, tak ada masalah kan? So, memang saya sengaja bagi soalan ni dulu untuk awak buat dan nak tengok awak punya kefahaman. So, bila awak dah buat dan saya tunjukkan balik macam mana jalan yang betul, baru mudah faham pun. Itu saya punya, apa orang panggil, saya punya pandangan lah kan. Tak tahulah, you all rasa macam mana kan? Betul. Okay, so nak sambung kira ataupun tak perlu? Tak perlu lah kot eh. You all buat balik lah untuk submit tutorial hari ni. Cuma saya nak minta untuk hari ni terus sambung kepada D lah. Limit state design method, design suitable reinforced concrete beam. Okay, jadi mana nak kira dia tu? Saya buka nota. So, untuk tutorial tu submit hari ni eh? Okay. Kalau esok boleh saya, sebab kalau hari ni boleh nak revise lagi dengan video ni semua. Okay. Untuk D tu, sebab D tu pun kami pun tak faham lagi tu untuk yang soalan D. Boleh. Sekejap, saya nak tunjuk yang D punya calculation. Okay, sir. Yang ini dah tahu, single or double ni dah belajar dulu kan? Dah. Eh, kalau dah belajar tak perlulah. Sama je lah. Dah start balik ni. Okay, value AS.
Yang ni semua dah belajar ni kan? AS Max. Dah, cuma panjang lah jalan kerja dia. Ha? Dah, masa diploma dulu. Dah, dah belajar dah tapi 3 tahun lepas. Kau ingat lah. Aku lupa je. So, nak minta tolong sir, tolong revisekan balik lah untuk kami. Oh, saya pula nak kena revise untuk awak. Awak revise dulu lah kalau saya tengok balik. Betul tu. Awak sambung dulu. Sambung lah kena ni. Okay, ni. Dapatkan dia punya ada pergi ke mana. Mana ni? Concrete cover dia dah bagi kan? So? Concrete cover tak bagi pun tak apa, tak ada masalah. Kalau dia tak bagi, hanya assume pakai 20. Berapa? Oh, dah bagi. Okay. Okay. Kalau dia tak bagi pun tak apa, kalau dia bagi pakai yang dia bagi, kalau dia tak bagi standard 20mm atau 25. So kalau dalam ni kita pakai 20. Ha. Sir. Yes. Nak tanya untuk design look tadi ada lagi kan dalam kerja yang belum habis. Maksudnya kena kira untuk for each meter. Macam yang kena tarik untuk 1 meter punya. Mana ni? Yang ni? 12, yang 12.32 okay. Okay. Kita kena bahagi bahagi dengan area tu kan? Tak payah lah. Sebab ni dah area lah. Per mm, per meter square ni area lah. Okay. Ini per meter square ni maksudnya per 1 meter lah. 1 meter kali dengan 1 meter area kan? Okay, so you keep, you sambung kira ni sampai jumpa M max kan, betul tak? You kena cari M max kan? Betul tak betul? Betul. Okay, so bila dah dapat M max, you boleh buat kiraan bagi. Bagi apa? Bukan. Bagi buat concrete beam, design concrete beam. Cari K, K prime. K. Satu sama ada dia ada K prime ataupun K prime. N. Satu cari A, S. ASC A ni lah, formula dia kan, formula step dia kan. Dah ada concrete cover, size of beam ada. Dalam ni dia bagi size of beam, betul tak? Ni size of beam mana? Ni 275 kali dengan 500. So determine dulu dapat K kan, dapat K. So sama ada dia single ataupun double lah. Okay, kemudian calculate Z. Lepas calculate Z baru tentukan dia punya dia lah. Sir, lepas calculate Z tu tak payah calculate di ni apa? Tension, compression reinforcement. Compression reinforcement tu dekat K. K value tu, dapat K value. So tengok daripada K prime. K prime berapa? Dapat K prime. Lepas dapat K dulu, K value kan? You dapatkan effective depth. Dah dapat effective depth ni, kemudian you calculate K kan.
So K ambil daripada Nmax kan, betul tak? Betul. Ha, betul. Nmax bahagi dengan FCU, breadth and depth. Tak dengar siapa cakap kan? Putus-putus. Hujan, sir, hujan. M bahagi dengan FCU. Lepas tu darab B, darab B. Okay. Darab D, B, efektif kuasa 2. Ya. Efektif D kuasa 2 kan? Ha. Okay, so dapat K value kan? Ha. K value kita compare dengan? K prime. K prime. K prime lebih besar daripada K value, dia akan jadi? K prime lagi besar pada, dia akan jadi W reinforce. Dia akan jadi W. Ni, yang ni. Kan? Kalau K prime lebih besar daripada K, maksudnya dia akan jadi single lah, betul? Single. Okay. Kalau kalau K prime lebih kecil daripada K, dia akan jadi? Doubly. Reinforce. Okay, faham eh? Okay. Okay. So K prime berapa nilai dia? Okay, ni K prime punya nilai ya? 0.156. Okay, so settle. So yang tanya tadi apa, compression selepas daripada Z. Compression ni dia adalah kita nak tentukan sama ada kita perlukan compression compression steel atau compression bar ataupun tidak. So apa yang dimaksud dengan compression bar adalah inilah, kan kita punya okay, kan kita punya beam kalau panjang macam ni, yang di bawah ni adalah dia tahan untuk apa? Tensile stress kan? Yang di atas ni adalah compression stress kan? Betul tak? Itu di bawah tensile, atas betul. Okay, betul eh? So yang di bawah ni, dalam bahasa lain, yang bawah ni dia akan panggil tensile bar. Yang di atas adalah compression bar. So kalau compression ni tak cukup, maksudnya compression concrete ni tak cukup, dia perlu tambah bar di atas untuk tanggung, untuk support ataupun memberi bantuan kepada concrete lah untuk support dia punya compression di atas ni. Itu kalau awak tanya berkenaan dengan compression lah jadi jawapan dia. Boleh tak? Compression bar di atas. Ini compression bar, ni tensile bar. Untuk tension stress dengan compression stress. Jadi lepas calculate Z tu, kita kena calculate D prime juga. Lepas tu baru lepas dapat, lepas calculate Z, awak terus masuk calculate dengan AS value lah. So AS value punya formula ada tak sini tak? K pula. AS value kan? N divide by 0.95 time FYZ. Okay, so Z value, ini formula dia lah. Sir, bukan kira AS prime dulu ke? Haa, tak payah kira eh? AS prime tak payah. Kira AS. Ha, kira AS dulu. Lepas Z terus AS. Terus kira AS. AS value. AS value lah. Okay, so bila dapat AS value, awak kena refer kepada Table tu ada? Ada. Ada eh, biarlah ada table tu. Haa, ni table ni. So pilih yang terdekat dan sesuai.
maksud maksud saya sesuai tu, okey, contoh kan, you punya beam, you punya beam lebar dia 275 tak gitu dah. 275 kan. Katakanlah you tengok nilai yang sesuai dengan dia adalah 1400. Contoh 1400. Okey. So you nak ambil the greatest one 1400 kat sini lah kot. Okey. 1407. Okey. Ataupun you nak ambil dekat sini 1407. 1400 juga boleh pakai kan. Ataupun nak ambil di sini. So nak tengok kesesuaian dengan dia ataupun tidak. Okey. Beam 275 mm. Kalau di sini Y16 pakai 7 batang. So 7 batang, cuba you darab. 16 darab dengan 7 jadi berapa? 112. 112 eh. Okey, 112. Kemudian tambah lagi konkrit cover kiri dan kanan ada 20-20 jadi 40 kan? Ah. So 152. 152. So 152 you bahagi dengan 7 batang lagi. Balance dia kan bagi dengan 7. Jadi berapa? 21.21. 21 eh. So you bayangkan 21 mm saja jarak di antara setiap bar. Agak rapat kan? Mm. So nanti you nak completing work apa semua dia jadi susah lah. So dia rapat. Kalau kat sini size 20, size 25 hanya pakai 3 batang kan? So 25 kali 3 jadi berapa? 75. 75. Hmm. Okey. So tambah kiri kanan 20 20 40, jadi 115. 15. 275 tolak 115. 120. 120 bagi 3. 40. So hampir separuh jarak dia. Yang ini dengan yang ini. So boleh pakai 1473 boleh pakai, yang ini pun boleh pakai. Tetapi kesesuaian dia di antara kita nak letak bar tu relevan ke tak, kita nak letak bar tu di dalam beam tu lah. Sebab kita kena tengok size of beam lah. Kalau beam tu size besar tak apa kan. Itu contoh ni lah kan. Tapi kalau 25 ni pun mungkin terlalu besar sangat dengan size beam tu 500. Hampir lah boleh lah 500 tinggi. Okay. Contoh lah kan, itu macam mana you nak identify dia punya ni lah. Dia punya apa ni, size of bar dengan table ni lah. Okay. So selepas kira AS value, refer kepada table. Okay, lepas kira table, you perlu buat apa? Checking for beam. Okay, checking. Checking macam mana nak buat? AS min. AS min. Lepas tu AS max. 0.1. AS max. AS min sama dengan 0.13%. BH, okay. BH. And then 4%. BH. BH, okay. So, macam mana nak prove dia? Lepas tu, yang kat table tadi, S provide berapa? Lepas okay. Tengok. Tengok dia seimbang tak? S provide. S, AS min lebih kecil daripada AS? Max. Provide. Max. S provide lebih kecil daripada AS? Max. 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 Okay. Lepas and tu, then you cash lah. So step tu you katakanlah tadi you dapat, you dapat berapa? Ni kerapan rentas bagi beam lah.
So katakan you dapat tadi yang tiga apa Y25 contohnya kan. Okay. So you lebih lah kat situ. Tiga Y25 and then you marking lah kat sini. Tiga Y25. You marking kat sini and then you tulis kat sini. Ni tinggi dia berapa? 500 kan? Hmm. Okay, lebar dia adalah 275. Nah. So dapat 2 markah kat sini, 2 markah. So sketch 2 markah, checking 2 markah. You tulis AS provide, AS provided. Refer to table, berapa nilai yang you ambil daripada table. Contoh tadi 1474 sama dengan 3T25. T dengan Y lebih kurang kan dia punya ni. 3T25. So dapat 2 markah kat situ. AS value 4 markah. Z value 4 markah. Menunjukkan kiraan bagi ni pun dapat markah. Ha? Okay. K prime lebih kecil daripada K. So you tulis you biasa dengan single reinforcement kan, you biasa kan. Okay, you buat tulis ni kan. Okay, yang ini ayat ni dapat 1 markah. Right. K value, calculation K value dapat 2 markah. And then calculation effective debt. Yang paling simple calculation tu, effective debt. Apa macam mana? Effective debt 500 tolak dengan 20 kan. Satu tolak dengan half diameter. Satu, dua, di. Satu, dua, di. Diameter. Satu tolak dengan link. Okay, so dapat berapa nilai dia kan? Kata 459.5. Okay. So katakan ini jawapan dia. So calculation yang ini nanti you isi lah. You akan isilah dia punya nilai dia kan. So dah buat calculation ni dapat 3 markah. Okay. Setakat ni ada apa soalan? Sir, saya masih tak faham kenapa tak buat AS prime. AS prime. Kenapa tak buat AS prime? Dia ikut soalan ke atau? Ikut soalan lah. Dia akan berdasarkan kepada sini lah. Yang tadi saya buat, dia punya singly dia tak ada AS prime. Kalau you buat doubly, bawa ada AS prime ke tak? Faham. Okay. Okay. Lain ada soalan? Dalam structure ni, saya bagi tahu you all, structure ni paling mudah lah kan, subjek yang paling mudah dalam DS. Nah, tu, Nur Afifah ada soalan kat tangan? Tak ada sir. Okay, kalau tak ada soalan, buat ada kelas nanti kan? Sir, sekejap nak tanya. Ya. Yeah. Yang calculation untuk slab tadi tu. Yang mana satu? Yang calculation tadi, tutorial tu. Ya. Yeah. Kalau dalam nota kan, lepas dia dapat design load,